Hi, welcome back. So today, I nak cakap Melayu. Okay, so today we are going to satu kedai. Kedai ni famous sangat dekat Malaysia. Memang untuk baby. Babyland. We are here at Babyland. I'm sorry again. Saya nak tukar yang besar sikit. Boleh. Sekejap ya. Lambat kan? Apa? Mana? Nak saya siapa? Nah, semalam kita ambil saiz. Hai, ada tak yang besar? Semalam kita L paling besar. Paling besar. Sebenarnya okey. Tapi macam kalau yang dia besar lagi dia boleh pakai lama. Takutlah kan? Tapi nak tukar yang lain. Cuba tengoklah. Datang baby tidur pula. Again. Tadi dah dia tidur. Entah apalah. Okay. Sekarang kita nak tukar. Kita ada gini aja. Kalau ini besar banget. Besar banget. Okay. Ini untuk yang budak paling besar lah. Tapi ini besar sangat lah rasa. Size 2. So dia ada 50%. Dia ada size 2, size 4. Yang ni L lah. Paling besar kan? Paling besar dia size L lah. Okay. Sebenarnya okey je, tapi macam kalau lagi besar, dia macam okey lah, macam boleh guna. Takut rumah, dia tak muat lah. Okay. Sebab dia takut tak boleh pakai lama. Kalau yang ini, dia 3 bulan. Tak, okey lah. And then saya nak apa? Nipple pigeon. Untuk cream pigeon. Nak cream ke apa? Untuk botol, nipple dia punya. Oh, botol kita sana. Kita pergi di sana. Berapa bulan? Botol apa pakai? Pigeon. Oh, ada. Oh, dah dapat. Abang dah ambil lah. Okay, I'll show you. Kita tour lah dekat sini. Sini best sangat. Kan tak? Best sangat. Ramai customer berpuas hati beli barang dekat Babyland. Even me. Setiap hari Babyland dibuka 10 pagi sampai 7 malam kecuali Raya Cina, tutup seminggu. Oh, seminggu. Yes. So korang jangan datang eh. Ayo. Mesti. Kita boleh buat kalau sebelum Chinese New Year, kalau ada rasa barang nak beli, kita boleh hantar ke rumah lah. Kita ada buat deliver. So online? Online? Ya, kita ada checklist lah untuk newborn punya barang. Okay. Thank you.
newborn dia macam sometimes dia ada cocok. Allergic. Tak cocok kan. Macam ha. I hari tu dah beli banyak sangat. Sekarang dah tak guna. Sebab rugi. So kena datang sini you boleh, you all boleh beli, you all boleh puas hati. Ada puas size pun. Sebab sebab kakak ni bagi advice jugalah. So di sini newborn ada size lah. Kat sini bawah ni promotion. Ni kita ada promotion. Kat sini putih sampai sini ada promotion. Sana kasih. Ini semua yang baju. Sini bedding ni kan. Ini kesan untuk baby semualah. Ni atas tu tilam-tilam baby lah. Oh ya, untuk tilam. Tidur-tidur, baby tidur ke. Ini kalau yang depan tu kalau baby tidur kena pakai tilam. Okay. Ini semua sweater. Ini blanket. Ini aku tuala. Ini macam-macam sweater lah kita ada. So sana tu kasih aja. Semua ni ada kasih ikut daripada newborn sampai dia besar lah. So kita ada kasih dia sini. Apa-apa. Ni base ni apa ni? Ni baru punya. Untuk baby. Makan. Brand dia? Joy. Six in one. Dia boleh adjust kan? Boleh. Boleh ini macam tidurkan macam tu kan? Boleh. Ini letak botol. Ni letak dia punya makan. Ni dia punya gambar. Tak ada sample eh? Can show? Boleh? Nak tengok? This one. Okay. You lah show. Okay, tu meja dia. Meja, okay. Oh ni dia boleh adjust ke belakang. Boleh adjust ke belakang. Okay. Ada button kat belakang tu, kita boleh adjust lah. How much, berapa harga? $699. Berapa? $699. $699 sahaja. Ini kita ada label lah. Tak ada promo discount. Oh boleh. Got discount? It's price is $759 after discount $699. So now tengah discount. This discount. Nah, ada promotion. Ada promotion, sorry. So ni ada net, dia boleh adjust. Tengok. You can adjust the seat. It can become a dining table. Supervisor Shamil, nama dia. In our bucket list. Okay. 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 Tapi macam, I suka ni. Yeah. Color? How many colors they have? Got? Now available in only one. Pink color only. Yes. So only for girl. Another color coming soon. Coming soon. Okay. Coming soon. So this one, girl coming also soon. Can, boy also can lah. But the color ni nice also lah. We need to come again. Ni untuk ni untuk sabun tadi lah. Tu tadi botol ada semua tadi atas ni lah. So ni barang-barang ada lah. Ada macam brand, banyak brand lah. Ada kita yang famous Mandela, sekarang ada Mandela. Ni special untuk mother. Untuk breast farm. So kalau and mother, then ni untuk dia punya bengkung dan mother. And what I suggest for new mom, better you have this one. Sebab hari tu I lambat beli this one for breastfeeding kan. Yes, correct. Pillow. Okay, this one untuk taruh dalam kita punya breast pick. Okay. Kalau kita tak nak basuh, kita buang. Kalau kita nak basuh, kita pakai. Kena guna yang macam tu. Ini kita punya Mandela punya set lah. Kalau contoh ada rosak-rosak ke, ni kita punya barang Mandela lah. Ini kalau beli wire ni semua jangan cuci. Nanti bila kita punch dekat, kita nak apa ambil susu, dia tak boleh function sebab air dah masuk dekat wire ni. Ketak dia punya, untuk dia punya binda untuk keperut. Kalau normal kita boleh bagi. Tapi kalau scissors, kita kena tanya doktor dulu. So macam kalau korang scissor, so you kena make sure dekat doktor dulu, then baru mana yang sesuai. Okay. Kalau so normal tak macam ni lah.
normal okey lah, macam beli yang mana-mana. Tapi macam scissor tu macam sebab you ada jahit kan. So better you ask your doctor. Tanya dulu. Macam pregnant, kalau rasa sakit belah buntut ke apa, boleh beli ni tak kat pusi. Okay. Oh, got toilet as well. Sebab mam yang tengah pregnant ni asyik buat, asyik pergi kita toilet je. Kita ada room lah kalau nak dry bra ke apa-apa. Nak bagi anak minum susu pun kita ada tempat lah. Semua ada. Semua ada. Okay. Itu tempat makan dengan tempat untuk isi air. Kalau kita nak pergi hospital ke apa, kita ada tamus lah. Kalau ni kan? Ini kita, kalau beli, kita letak dekat perut supaya baby macam malam dia tak terkejut lah bila petis. Kadang baby terkejut. So kita letak ni. Okay. Letak sini ataupun kita boleh letak belakang. Mas, ternyata ini. Okay, I need to speak in Malay. So actually ni untuk letak dekat, so baby tu tak mudah terkejut. Macam dia tidur kan? Okay, kita letak lah. Sebab selalunya I bagi dia macam normal pillow lah macam. This one dia dalam kotak lah. Which one is the most customer buy lah? Semua customer beli. So belilah semua tiga-tiga ni. Sebab yang ini kita boleh buka, kita boleh ada design lah. Ni boleh tengok. Buka. Tapi yang, yang ini kita ada sample macam ni lah. Example lah. Dia macam berat sikit lah. So kalau nak ringan, yang mana satu? Sebab yang ni lebih kurang. Tapi dia macam, yang ni kita tak ada cover lagi. Yang tak ada cover. Masa dulu. Mana satu yang buka punya. Masuk je lah mana-mana pun boleh. Okay, so tadi saya nak. Okay, nak yang mana? Tadi apa? Oh, ni adik punya botol, tadi. Tak jadi sebab dia size tak ada yang sama. Okay. So, botol tu dah ada kan tadi botol. Botol tadi, okay, nak yang mana? Botol tadi dekat sana lah. Udah ya? Dah ambil tadi. Ini untuk kalau baby sudah besar. Ini semua untuk kabinet. Jangan bagi dia buka. Kakak dah explain everything. So, I just keep silent and listen to her. Ini untuk pagar. Jangan pergi kedai kacau kita masak. Okay. Ini untuk sabun-sabun ni. Tadi saja ni kasut. Bersihkan mulut. Sampai 3 bulan. Lepas 3 bulan kita kena pakai yang Purin ni, yang biasa. So kita boleh simpan. Okay. Okay. You guys kena datang sini sebab semua everything dekat sini dah. And then the price is not that too expensive. I think it's normal. Ini untuk makan jugalah. Sana ni semua stroller, satu sana macam-macam lah. Pamper tadi semua kat belakang. So ni adalah bahagian counter. So buat pembayaran. Kat kampung sini Bila tahu ni. Okay. So lepas kita beli barang, kita sembuhlah tangan kita. Sebab tangan banyak-banyak penyakit. Kita nak sihat, kita sembuhlah lepas barang. Jangan sembuh dekat muka. Jangan sembuh kat muka. Itu susah, nanti bahaya. Thank you. Okay. Okay, datang lagi. Harap berpuas hati. Okay. Thank you. Okay. Kakak tu best lah. Dia cakap terus. Explain everything. So, I tak payah cakap. Kan? She explain everything. So, I just need to keep silent. Okay, so sekarang kita dah nak balik rumah. Don't forget to subscribe. And hello, stay tuned with me and Rafasha and my husband. I'm sorry it came off that way, didn't